Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Shadaqallahul 'azim. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. Qila wa man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba, atau kama qala alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah summa alhamdulillah. Muslimin muslimat, khasnya warga di Setia-Jati yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa khabar semua? Mudah-mudahan kita di dalam perlindungan, di dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah pada pagi yang mulia ini, pagi Jumaat, saya ingin untuk berkongsi beberapa petikan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim untuk renungan kita bersama. Dan saya memilih untuk kita membicarakan tentang surah Al-Jumu'ah. Kita buka surah Al-Jumu'ah insyaAllah. Pada sesi yang pertama surah Al-Jumu'ah, saya akan berbincang bersama tuan dan puan tentang ayat yang pertama hingga ayat keempat insyaAllah. Sebelum kita tengok terjemahan, sama-sama kita mendengar, membaca ayat-ayat suci Al-Quranul Karim, surah Al-Jumu'ah ayat 1 hingga 4. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم. Surah Al-Jumu'ah ayat 1 hingga ayat 4. Muslimin rahimakumullah, sebut tentang surah Jumaat. Alhamdulillah hari ini hari Jumaat dan saya ingin menarik perhatian tuan-tuan puan untuk kita berkongsi ilmu di dalam surah Al-Jumu'ah. Surah Jumaat, di sana ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayat daripada Imam Muslim rahimahullah, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari Jumaat di dalam solat Jumaat, baginda pada rakaat pertama membaca surah Al-Jumu'ah dan pada rakaat kedua membaca surah Al-Munafiqun. Saya ulangi, Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari Jumaat di dalam solat Jumaat rakaat pertama, Nabi SAW membaca surah Al-Jumu'ah rakaat pertama dan surah Al-Munafiqun pada rakaat yang kedua. Dan harus kita ingat, di sana juga ada satu hadis Nabi SAW menyatakan yang baginda sering kali di dalam sembahyang subuh pada hari Jumaat, baginda sering kali membaca surah As-Sajadah pada rakaat yang pertama dan membaca surah Al-Insan, Hal ata 'alal insan pada rakaat yang kedua. Ini menjadi kelaziman sering kali Nabi SAW membaca surah As-Sajadah pada subuhnya, subuh hari Jumaat. Rakaat yang pertama dan rakaat kedua ialah surah Al-Insan. Sebab itulah kita tengok di kampung-kampung, di masjid-masjid, biasanya imam-imam, alhamdulillah, dia selalu membaca surah As-Sajadah, orang panggil subuh sejadah, pada hari Jumaat. Dan rakaat kedua surah Al-Insan. Itu di antara hadis daripada Nabi SAW. Sebut tentang, insya-Allah, di 3 ayat terakhir kita akan bincangkan bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengajak supaya kita orang beriman segera untuk menghadapi ataupun menunaikan solat Jumaat
apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Taala. Bila di penghujung surah Jumaat. Surah Jumaat ada 11 ayat dan surah ini turun di mana? Di Madinatul Munawwarah. Pada ayat yang pertama Allah Subhanahu Wa Taala membersihkan dirinya daripada segala kekurangan, daripada segala kelemahan. Bagaimana musyrikin Yahudi zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka melontarkan berbagai-bagai tuduhan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan dalam surah Al-Isra, bila mana Allah Subhanahu Wa Taala memilih Nabi sallallahu alaihi wasallam berangkat ataupun hijrah daripada Mekah ke Madinatul Munawwarah. Maksudnya satunya ialah hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu lagi lah Isra dan Mi'raj. Di dalam surah Al-Isra, bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam diisrakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada Mekah ke Masjidil Aqsa, daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam balik pada malam yang sama. Ramai di kalangan musyrikin Yahudi tidak dapat menerima tentang berita Nabi sallallahu alaihi wasallam diperjalankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga ia telah dibenarkan oleh Sayyidina Abu Bakar yang disebut sebagai Abu Bakar As-Siddiq. Satu malam yang pendek. Lalu Allah Taala turunkan firman-Nya dalam surah Al-Isra juzuk yang ke-15. Juzuk yang ke-15 surah Al-Isra. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Subhanallazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Sadaqallahul azim. Subhanallazi, maha suci Allah Ta'ala, allazi yang mana asra bi'abdi, memperjalankan hambanya Nabi SAW. Sepatutnya 3 bulan 4 bulan pergi daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, patah balik. Bahkan baginda naik ke tingkatan langit yang pertama, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Sidratul Muntaha, turun balik terima perintah sembahyang, balik ke Makkahul Mukarramah. Satu tempoh, satu malam sahaja, tempoh yang singkat. Musyrikin Yahudi tidak membenarkan tentang berita Nabi sallallahu alaihi wasallam. Turunnya ayat ini, subhana, maha suci Allah Taala daripada bersifat kurangnya Allah, lemahnya Allah. Dialah zat yang maha agung, zat yang maha esa, lagi maha perkasa. Di dalam ayat yang pertama Allah Subhanahu Wa Taala membersihkan dirinya betapa seluruh makhluk-makhluk langit bumi, makhluk-makhluk yang juga bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menyucikan Allah. Allah Ta'ala bersihkan dirinya, zat yang maha agung. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardil malikil quddusil azizil hakim. Yusabbihu lillah, wahai Muhammad, wahai hamba, telah bertasbihlah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ma fis samawati wa ma fil ardi, apa-apa yang ada di langit dan apa-apa yang ada di bumi. Seluruh penghuni langit bumi. Disebut juga cakrawala-cakrawala di langit sana, binatang-binatang, pokok-pokok kayu, gunung ganang, pasir, tanah, semua sekali bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, menyucikan Allah, memuji Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau kita buka di dalam surah Al-Isra ayat 44, tuan-tuan dan puan-puan, kita buka Al-Isra ayat 44, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyatakan firman-Nya, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la yafqahuna tasbihahum walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Sadaqallahul azim. Maksudnya, telah bertasbihlah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala 7 lapisan langit. Tusabbihu lahu samawati sab'un, 7 lapisan langit bertasbih kepada Allah Ta'ala. Wal ardu, bumi, wa man fihinna, apa-apa yang ada di antara langit dan bumi. Subhanallah, tabarakallah. Bukan saja binatang-binatang ternakan, binatang buas, bahkan cengkerik-cengkerik, serangga-serangga tasbih pada Allah Ta'ala, semua berapa jutaan semua atas muka bumi. Serangga-serangga yang lain, pokok-pokok kayu. Di sini disebut 7 lapisan langit bertasbih kepada Allah. Wa in min syai'in, tidaklah sesuatu illa yusabbihu bihamdi, kecuali mereka turut bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menyucikan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kamu hai hamba, walakin la tafqahuna tasbiham, kamu yang tidak mengetahui akan tasbih mereka. Kita tidak mengetahui apakah tasbih daripada burung belatuk,
burung gagak, burung merpati, burung murak, burung helang dan sebagainya. Setiap burung ini mereka bertasbih kepada Allah Subhanahu. Kita walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Allah Taala dialah zat yang maha lemah lembut dan Allah Taala zat yang maha pengampun. Di dalam ayat yang pertama Allah Taala membersihkan diri, yang menyatakan seluruh makhluk-makhluk menyucikan Allah Subhanahu wa taala. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardil malikil qudus. Dialah Allah Taala al-Malik, pemilik mutlak langit bumi adalah Allah Subhanahu wa taala. Dialah yang pencipta, pemilik mutlak adalah Allah Taala. Apa yang kita miliki adalah pinjaman daripada Allah. Anak kita, isteri kita, suami kita, ibu ayah kita, bahkan harta benda yang kita miliki adalah pinjaman daripada Allah. Al-Malikil Qudus, dialah Allah Ta'ala Al-Qudus, maha sucinya Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Malikil Qudusil Aziz, dia Allah Ta'ala Al-Aziz, maha perkasanya Allah. Tidak ada sebarang makhluk boleh mengalahkan Allah. Tidak ada sebarang makhluk yang boleh menandingi kehebatan Allah. Al-Aziz, maha perkasanya Allah Ta'ala. Abrahah datang untuk menyerang Kaabah. Allah Ta'ala hantar burung ababil. Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asim ma'kun. Tengok Allah Ta'ala datangkan tentera dia, burung ababil, burung untuk menghancurkan tentera Abrahah. Datang dengan gajah yang ratusan gajah yang begitu hebat, dihancurkan dengan burung ababil yang dihantarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang kedua Allah Subhanahu wa taala menyatakan bagaimana permintaan daripada Nabi Allah Ibrahim AS supaya dihantar atas muka bumi di akhir zaman seorang Rasul Allah Subhanahu wa taala untuk membimbing seluruh manusia sampai hari kiamat ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang kedua, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Dialah wahai Muhammad, Allah Taala telah mengutuskan di kalangan mereka, khususnya Bani Israel, fil ummiyin, orang-orang yang ummi, buta huruf, peninggalan Nabi Allah Isa AS. Jarak Nabi Allah Isa dengan Nabi SAW, jarak dia 500 tahun sebenarnya. 500 tahun. Jadi tidak ada Rasul Nabi yang datang umat di dalam zulumat. Disebut juga pada awalnya golongan Yahudi yang beriman pada Nabi Allah Musa. Bani Israel beriman kepada Nabi Allah Musa, beriman dengan Nabi Allah Isa AS. Bila mana Nabi Allah Isa diangkat ke langit, mereka di dalam keadaan yang dalalah, kegelapan, kesesatan. Di sinilah Allah SWT menghantar Nabi SAW juga baginda yang ummi. Jangan kita salah tanggapan tentang Nabi SAW. Baginda tidak pandai menulis, tidak membaca. Satu ialah baginda ummi, memang betul. Tapi waktu yang sama baginda adalah orang yang paling bijak atas muka bumi. Disebut juga sebagian ulama di dalam syarahan mereka, Allah Ta'ala sengaja tidak datangkan mana-mana guru kepada Nabi SAW untuk mengajar baginda. Kenapa? Allah Ta'ala sendiri yang akan ajar Nabi SAW, perkataan malaikat Jibril AS. Siapakah guru Nabi SAW? Ialah Allah Ta'ala sendiri. Siapakah guru Nabi SAW? Ialah Jibril AS. Datang talaqi dengan Nabi SAW, menyampaikan wahyu kepada Nabi SAW. Jadi guru baginda adalah Allah Ta'ala sendiri. Nampak? Allah Ta'ala memilih Nabi SAW dan baginda hal keadaan yang ummi, tapi diajar oleh Allah SWT untuk menyampaikan sampai hari kiamat. Allahu Akbar. Tengok di dalam keadaan masyarakat ummi yang buta huruf, kacau bilau, sembahan terhadap patung-patung mereka yang syirik pada Allah Ta'ala, berlakunya pembunuhan, pergaduhan, tumpah darah dan sebagainya. Aus dan Khazraj. Dan mereka ni di antara umat yang begitu dahsyat akhlak sahabat, minum darah di dalam tengkorak manusia dan sebagainya. Mereka sembah patung-patung. Wanita yang mengandung lalu mereka teka-meneka kandungannya laki-laki ataupun perempuan. Lalu mereka tarik wanita, belah perut yang sedang mengandung. Tengok laki-laki ataupun anak bayi laki-laki ataupun perempuan dan sebagainya. Nampak begitu dahsyat akhlak mereka. Di dalam masyarakat inilah Nabi SAW dihantar oleh Allah Subhanahu wa taala. Dialah Rasul pilihan Allah Ta'ala. Rasul
yang disebut sebagai ulul azmi yang 5, penghulu bagi segala rasul dan penduduk bagi segala nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pada ayat yang ketiga Allah Subhanahu wa taala wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwal azizul hakim. Bingkai juga bukan saja baginda dihantar untuk masyarakat Arab sahaja, bahkan mereka yang datang selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Disebut juga mereka yang beriman kepada baginda, disebut juga selepas Nabi SAW wafat, mereka beriman juga mendapat hidayah, mendapat apa yang didatangkan oleh Nabi SAW berbentuk Al-Quranul Karim. Ayat yang keempat Allah Ta'ala menyatakan, apa dia? Zalika fadlullah yu'tihi man yasha' wallahu dzul fadlil azim. Wahai Muhammad, zalika, demikianlah wahai Muhammad, kamu dihantar kepada masyarakat Arab merupakan satu kurniaan Allah Ta'ala. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha', satu kurniaan yang Allah Ta'ala kurnia kepada orang yang Allah Ta'ala kasih. Apakah dia? Disebut sebagai Al-Quranul Karim. Allah Ta'ala pilih Nabi SAW untuk menyampaikan risalah Allah Ta'ala Al-Quran. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha', Allah Ta'ala kurniakan kepada Nabi SAW, orang yang Allah Ta'ala kehendaki. Allah Ta'ala pilih di kalangan hamba-hamba Nabi SAW yang buta huruf pun begitu, diajar oleh Allah Ta'ala. Baginda adalah seorang yang paling bijak atas muka bumi, seorang yang baginda adalah doktor pakar atas muka bumi. Kenapa? Apa yang didatangkan disebut oleh Nabi SAW dalam hadis-hadis baginda, nampak, adalah tepat, adalah benar. Wa man asdaqu minallahi qila, kata-kata Allah adalah benar. Demikian juga sadaqallahul azim, sadaqa rasuluhun nabiyul karim, benarlah akan sabda Nabi SAW. Kedatangan baginda juga untuk menyampaikan kitab-kitab Allah Ta'ala, yatluna alaihim ayati, mengajarkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa yu'allihumul kitaba wal hikmah, mengajarkan kitab-kitabnya, wal hikmah, dan hadis-hadis ataupun sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa yuzakkihim, dan untuk membersihkan golongan masyarakat jahiliah daripada sembahan kepada patung-patung berhala, kesyirikan mereka, supaya beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu dzul fadlil azim, dialah Allah Ta'ala mempunyai kurniaan yang besar. Banyak lagi nikmat-nikmat Allah Ta'ala miliki, antaranya ialah perutusan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul Allah Ta'ala. Kalau kita buka dalam surah Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima doa Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Rabbana, wahai Allah, wahai Tuhan kami, wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Nampak, ini di antara doa Nabi Allah Ibrahim. Rabbana, wahai Tuhan kami, wa ba'ath fihim, hantarlah di kalangan mereka rasulan, seorang rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatlu alaihim ayatika, yang membacakan atas mereka ayat-ayat kamu wahai Allah. Jadi Allah Ta'ala terima permintaan doa Nabi Allah Ibrahim, diutuskan Nabi SAW ke dalam masyarakat jahiliah yang begitu dahsyat perangai mereka. Alhamdulillah, dengan didikan, dengan tarbiyah Nabi SAW 13 tahun di Makkatul Mukarramah dan 10 tahun di Madinatul Munawwarah, bagaimana Allah Ta'ala telah menukar masyarakat Arab daripada sembahan kepada patung-patung berhala, cintakan dunia kepada cintakan Allah, daripada kepercayaan mereka, yakin mereka kepada kebenaran, yakin mereka kepada Allah Ta'ala, daripada kesempurnaan hidup dunia kepada keluasan akhirat dengan syurganya, dengan nikmat yang begitu besar. Maka masyarakat Arab, khususnya sahabat-sahabat Nabi SAW, yakinnya mereka kepada Allah Ta'ala, beriman kepada Allah dengan iman yang begitu sempurna. Pada awalnya mereka sembah patung-patung, mereka yakin pada patung-patung. Alhamdulillah, datangnya baginda bawa Al-Quran, yakin mereka kepada kalam Allah Ta'ala, iman mereka kepada 6 perkara. Pertama, beriman pada Allah Ta'ala, pada Nabi, pada Rasul, kepada malaikat, pada kitab Allah Ta'ala, kepada hari kiamat, dan qada qadar yang baik, yang buruk daripada Allah Ta'ala. Dengan keimanan indah, kata ulama, meyakinkan sahabat sehingga disebut ta'allamnal iman summa ta'allamnal Quran. Kami belajar iman, belajar yakin pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin maknanya beriman, iman, yakin pada Allah, tauhidnya dengan akidahnya, dengan tauhidnya dengan usuluddinnya. Summa ta'allamnal Quran, kemudian kami belajar Al-Quran. Usaha di atas iman dibuat selama 13 tahun di Mekah, tuan-tuan puan. 13 tahun usaha di atas iman, tidak ada mana-mana perintah pun.
Barulah hijrah ke Madinatul Munawwarah. Setahun sebelum hijrah turunnya perintah solat. Di Madinah turunnya puasa. Tahun yang kedua turunnya zakat dan sebagainya. Maknanya perintah Allah Ta'ala turun di Madinah. Nampak? Jadi bila mana fazdada imanana, maka bertambahlah iman. Buat betul kehidupan sahabat, alhamdulillah. Dulu mereka jahiliah, mereka minum arak dan sebagainya. Bila mana yakin pada Allah, kiamat, akhirat, takut pada Allah Ta'ala ada dalam hati mereka, datangnya perintah Allah tutup aurat, mereka dapat ubat dengan sempurna. Datang pada mereka larangan untuk minum arak, mereka dapat tinggal dengan sempurna. Kenapa? Dalam hati mereka wujudnya iman, takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga Allah Ta'ala limpah kurnia bagi kekuatan pada saya, tuan-tuan puan-puan, khasnya warga di Sejati, mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah pada hari ini kita berkongsi ilmu dalam surah Al-Jumu'ah ayat 1 hingga ayat 4. Insya-Allah pada lain kesempatan kita sambung lagi sesi yang kedua surah Al-Jumu'ah, membincang kepada kita bagaimana golongan Yahudi di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka terima kitab Taurat sebelumnya, kitab Injil sebelumnya, tapi mereka tidak mengamalkan, dan Allah Taala gambarkan mereka sebagaimana kaldai yang bebanan yang berat, dan mereka tidak mengamalkan kitab ataupun syariat yang diperintahkan kepada mereka oleh Allah Ta'ala perantara Nabi Allah Musa pada awalnya, Nabi Allah Isa AS. Mereka hanya membaca dan mereka tidak mengamalkannya. Jadi mereka di antara orang yang paling buruk, orang yang paling zalim kehidupan mereka, sehingga Allah Ta'ala murka kepada mereka. InsyaAllah kita jumpa lagi kesempatan. Sekian saja untuk kali ini. Mudah-mudahan kita mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sekali daripada dengan saya, aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.